Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Islam dan Muhammad Saleh. Nombor matrik 058341. InsyaAllah hari ini saya akan menerangkan tentang hadis idza kharastum fakhudhu wada'u thuluth. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Sahl bin Abi Hathmah radhiyallahu anhu qala amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kharastum fakhudhu wada'u thuluth fa in lam tad'u aw tajuddu syu'batu syakku thuluth fad'u rubu' rawahul khamsatu illa ibn Majah wa sahahu ibn Hibban wal Hakim. Maksud daripada hadis di atas tersebut dari Sahal bin Abu Hathmah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami, apabila kalian menaksir, maka ambillah harta mereka dan sisakan sepertiganya. Apabila kalian tidak menyisakan sepertiganya, maka sisakanlah seperempatnya. Hadis riwayat 5 imam hadis kecuali Ibnu Majah, Ibnu Hibban dan Al-Hakim lainnya hadis yang sahih. Seterusnya, darjah hadis. Hadis di atas dinilai oleh Sahih Al-Hakim dan Ibnu Hibban. Dikatakan di dalam Al-Taqish, hadis ini diriwayatkan oleh Ahmad dan para penyusun kitab Sunan yang berjumlah 3 orang. Ibnu Hibban dan Al-Hakim dari hadis Ibnu Abu Hathmah. Dalam sanadnya ada Abdul Rahman bin Mas'ud bin Niyar Arawi dari Sahal. Al-Bazar berkata, Sahal meriwayatkan sendirian. Ibnu Al-Qaslan berkata, kondisinya tidak diketahui. Al-Hakim berkata, hadisnya ini memiliki hadis mendukung syahid dengan sanad yang disepakati kesahihannya, yang mengatakan bahawa Umar bin Khattab memerintahkannya. Seterusnya, tahlil lafzi, iaitu makna seerti. Idza kharastum, iaitu jika kalian menaksir. Wahai para amil zakat, kharastum adalah mengukur sesuatu dengan perkiraan, estimasi dan taksiran. As-thuluth, sepertiga. Sisakanlah bagi pemilik harta dengan ukuran taksiran kalian. Ada beberapa isi hadis yang saya nak sampaikan di sini. Yang pertama, hadis di atas menunjukkan bahawa seorang pemimpin hendaknya mengutus para ambil zakat untuk menarik zakat jenis tanaman, biji-bijian dan buah-buahan. Hal tersebut demi menampakkan bahawa syariat Islam itu agung dan zakat merupakan bahagian dari syariat Islam. Yang kedua, hadis tersebut menyatakan bahawa cukup untuk mengetahui ukuran buah-buahan dan jenis biji-bijian dengan menaksir dan memperkirakan apa yang telah dihasilkan, kerana menariknya dan mengukurnya dengan takaran sesuai syariat sangat sulit sekali. Dengan demikian, maka cukup dengan memperkirakannya sahaja. Takwa kepada Allah dan sekaligus takhlif hukumnya dilaksanakan sesuai dengan kemampuan manusia. Dalam kaedah hukum dikatakan, apabila seorang tidak mungkin mencapai kepada suatu keyakinan atau ia mengalami kesulitan untuk mencapainya, maka cukup dengan zan yang kuat, iaitu persakaan, dan contohnya banyak sekali dalam masalah hukum. Seterusnya, yang ketiga, hadis di atas menunjukkan bahawa orang yang menaksir, iaitu kadar buah-buahan, jenis tanaman, biji-bijian dan ambil zakat, agar tidak mengambil seluruh hartanya sebagai zakat, tetapi ia harus mendorong pemilik harta untuk mengeluarkan sepertiga atau seperempat dari hartanya sebagai zakat yang dikeluarkan oleh pemiliknya untuk kerabat, tetangga dan orang-orang semisalnya, di mana diri mereka memiliki hubungan dengan buah-buahan dan biji-bijian tersebut. Taksiran yang dilakukan oleh si penaksir di antara sepertiga dan seperempat dari harta si pemilik kembali pada pandangan si penaksir dan ijtihadnya dalam merealisasikan kemaslahatan yang ada, berdasarkan adanya kedermawanan si pemilik buah-buahan atau tidak adanya. Yang keempat, Syekhul Islam berkata, hadis di atas hadis Sahal berjalan sesuai dalam kaedah dan keelokan hukum syariat serta sesuai dengan sabda Nabi SAW lainnya. Laisa fil khudru awati sadaqah, tidak ada zakat di dalam sayur-sayuran. Hadis riwayat At-Tirmidzi 638. Kerana kebiasaannya jika sayur-sayur memiliki tersebut layak untuk dikonsumsi, maka ia dan keluarganya akan mengonsumsinya serta memberikan kepada orang lain. Ini juga menjelaskan bahawa kebiasaan yang sudah berjalan adalah sesuatu yang tidak dapat ditinggalkan. Artinya ia harus mengonsumsi buah-buahan yang masih baru. Begitu pula para kerabat, tetangga dan orang yang mengurusi sayur mayur tersebut. Yang kelima,
Sabda sisakan sepertiga atau seperempat menjelaskan agar para amil memperhatikan kondisi bahawa hak tersebut wajib di dalam satu waktu saja dan tidak wajib pada waktu lain. Hal itu wajib bagi orang tertentu dan tidak wajib bagi orang lain. Hal seperti ini dan sejenisnya harus memperhatikan Seterusnya yang keenam, hadis di atas telah ada penjelasan mengenai terbatasnya harta yang diambil dari zakat pada 4 hal, iaitu gandum jenis syiar, gandum jenis hintah, anggur kering dan kurma saja. Maksudnya zakat tidak wajib kecuali pada 4 hal ini. Akan tetapi pembatasan di sini apakah pembatasan pada jenisnya sahaja, sehingga maksudnya bahawa zakat tidak wajib kecuali pada 4 jenis tanaman ini saja, atau pembatasan pada sifatnya yang berarti bahawa zakat ada di dalam 4 hal tersebut dan ada juga pada tanaman biji-bijian dan buah-buahannya yang sejenis. Perbezaan pendapat dalam hal ini telah dibahas dan pendapat yang rajih adalah bahawa pembatasan di sini pada sifat dan zakat wajib pada jenis tanaman biji-bijian dan buah-buahan yang dapat disimpan. Ini adalah pendapat majoriti ulama dengan segala jenis perselisihan pada jenis apa saja yang masuk atau tidak masuk ke dalamnya dari bahagian yang ada. Mereka berpegangan terhadap hal yang umum ini pada asar dari para sahabat. Selain itu, mereka juga berpegangan pada jenis-jenis tanaman yang zakatnya 10% yang dapat disimpan sesuai dengan inlat hukumnya. Mereka berkata, sesungguhnya harta yang tidak dapat disimpan, maka kenikmatan di dalamnya tidak sempurna. Oleh kerana itu, tidak ada zakat di dalamnya. Mereka berdalil menggunakan ungkapan Muaz bin Jabal, adapun mentimun, semangka, delima dan tebu, maka Rasulullah telah memanfaatkannya. Hadis riwayat Ad-Daruquti 297 dan Al-Hakim 1145. Sekelompok ulama salaf mengambil pendapat pembatasan pada jenis tanamannya. Mereka adalah Al-Hasan, As-Sawri, Asy-Sya'bi. Mereka membatasi zakatnya hanya pada 4 jenis tanaman saja, sebagaimana yang ada di dalam hadis. Dikatakan dalam Subuh As-Salam dan Al-Manwar, selain 4 jenis tadi, lebih hati-hatinya boleh diambil dan ditinggalkan. Pada prinsipnya, harta seorang Muslim itu terjaga, dan pada dasarnya seorang itu terlepas dari tanggungjawab. Dua prinsip dasar ini tidak ditolak oleh dalil yang menentangnya. Keputusan Jawatan Ulama Besar mengenai penarikan zakat. Majlis Jawatan Ulama Besar dalam keputusannya nombor 133 tanggal 17 bulan 6 1406 Hijrah mengatakan yang kesimpulannya adalah: pertama, penarikan harta zakat pada harta-harta yang kelihatan yang diwajibkan merupakan fenomena syariat yang secara regenerasi telah dilakukan oleh umat Islam sejak masa Nabi, Khulafa Ar-Rashidin, sama pada masa kita sekarang ini kerana mengamalkan firman Allah SWT yang maksudnya, ambillah zakat dari sebahagian harta mereka. Dengan zakat itu, kamu membersihkan dan menyucikan mereka. Dengan demikian, maka merupakan keharusan bagi negara untuk terus melakukan penarikan dan penyaluran zakat kepada yang berhak menerimanya. Kedua, menyerahkan masalah tersebut pada panitia penaksiran jenis tanaman persawahan dan buah-buahan yang diwajibkan zakat, begitu pula dalam hal penarikan zakat dan penyalurannya. Ketiga, tidak dilarang membentuk panitia setempat yang menangani penaksiran, penarikan dan penyaluran zakat. Keempat, adapun mengambil zakat dalam bentuk wang, maka pada prinsip dasarnya zakat harus dibayarkan dari jenis harta yang ada, sesuai dengan yang terdapat di dalam nas. Majlis ulama secara majoriti memutuskan dibolehkan membayar zakat dalam bentuk nilai barang, iaitu berupa wang, apabila si pemilik harta kesulitan mengeluarkannya dalam bentuk jenis barangannya dan hal tersebut tidak menyulitkan orang miskin. Pengajaran yang terdapat dalam hadis ini, yang pertama, haram hukumnya bagi orang yang mengeluarkan zakat membeli kembali barang zakat atau sedekahnya. Hal tersebut tidak sah, iaitu seperti seorang membeli zakatnya kembali setelah ia menyerahkannya sekalipun bukan dari orang yang mengambil zakatnya. Berdasarkan hadis riwayat Umar, hamaltu ala fars fi sabilillah wa aradtu an ashtaraitu faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam la tashtarahu wa la ta'da fi sadaqati fa inni a'idu fi sadaqatahu kal a'idu fi qi'ah. Maksudnya, aku membawa kuda untuk disedekahkan di jalan Allah, lalu aku ingin membelinya kembali. Maka Nabi SAW bersabda, janganlah kamu beli kembali dan janganlah kamu tarik kembali sedekahmu itu.
Sungguhnya orang yang menarik sedekahnya kembali seperti orang yang memungut kembali muntahnya. Hadis riwayat Bukhari. Yang kedua, setiap jenis buah-buahan dan biji-bijian jika dikeluarkan zakatnya, maka yang harus dizakatkan dari jenisnya yang sama. Kurma, umpamanya jika kurma itu dari jenis sukari, maka zakatnya harus berupa kurma sukari pula. Begitu pula dari jenis murni, jenis sagar dan seterusnya. Begitu pula dalam jenis gandum. Apabila seorang mengeluarkan zakatnya dari jenis tanaman yang berkualitas menengah dari masing-masing harta zakat, maka hal tersebut sudah cukup. Pendapat ini telah dipilih oleh Al-Muwaffaq dan ulama lainnya dengan berkata, sesungguhnya harta zakat harus dikumpulkan dan dikeluarkan dari jenis menengah di antara jenis yang kualitasnya paling bagus dan kualitasnya terendah. Kerana apabila dibatasi pada masing-masing kualiti yang ada, maka sangat menyulitkan dan kesulitan harus dihilangkan dalam hukum syariat. Apabila zakat dikeluarkan dari jenis kualiti yang paling baik, maka hal itu lebih sempurna dan lebih baik. Allah SWT berfirman, maksudnya, kamu sekali-kali tidak sampai kepada kebajikan yang sempurna sebelum kamu menafkahkan sebahagian harta yang kamu cintai. Dan firman Allah SWT, maksudnya, hai orang-orang yang beriman, nafkahkanlah di jalan Allah sebahagian dari hasil usaha kamu yang baik. Yang ketiga, zakat wajib pada buah-buahan apabila telah tampak kelayakan dan kematangannya. Zakat wajib pada jenis biji-bijian apabila bijinya sudah tua pada tangkainya. Meskipun demikian, kewajipan yang ada tidak dapat ditetapkan kecuali dengan menjadikannya berada pada tempat penimbunan bayadir. Bayadir adalah tempat yang disiapkan untuk menjemur dan mengeringkan biji-bijian. Bayadir adalah lumbung. Dengan demikian, apabila seorang memotong, menebus, menjual atau merosak jenis biji-bijian tersebut tanpa disengaja sebelum diletakkan di dalam lumbung, maka kewajipan zakatnya gugur apabila matang tidak ada tujuan untuk menjual dan lari dari kewajipan berzakat. Hal tersebut kerana telah hilangnya pemilikan harta sebelum ia benar-benar ada. Tapi apabila hal tadi sudah terjadi, setelah biji-bijian tersebut diletakkan di tempat penimbunan, maka wajib zakat tidak gugur kerana ketetapan biji-bijian tersebut pada tempat tersebut. Zakat sekalipun diwajibkan pada harta, tetapi ia memiliki hubungan dalam tanggungjawab seseorang. Itu saja daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang baik itu daripada Allah, yang buruk itu daripada Allah atas kesalahan saya sendiri.